Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kepada sahabat-sahabat yang dikasihi yang dilindungi Semoga dalam lindungan Allah dan dimulakan rizkinya Amin, amin, ya Rabbal Alamin Selamat malam semua sahabat ha, Malam ni saya cuba nak kongsikan Haiwan-haiwan perosak Haiwan perosak Sebab musuh koko ni banyak Walaupun kita boleh mengenal daripada kulatnya, penyakitnya, serangga, perosaknya lagi Tapi kita jangan lupa Haiwan perosak ha, Haiwan perosak pun ambil bahagian Dalam pokok koko ni ha, Itu orang cakap Kalau kita uh, ada kebun koko ni Memang perjuangan yang luar biasa Nak melawan musuh dia banyak kawan ha. Salah satunya Haiwan perosak ha, Ini contoh-contoh lah Haiwan perosak yang ada beberapa Beberapa ekor lah Nak ha. ekor cakap Ekor lah kan Takkan nak cakap orang Agak-agak Ini... -agak, ha. ha, Ni salah satu salah satunya musang. Ha ni musang punya makan dia akan makan lubang dia besar lepas tu yang pastinya dalamnya kosong. Musang dia makan habis. Kalau jatuh pun kat bawah sebiji dua je. Ha musang dia akan makan habis telan telan terus. Tak tahu nanti kat kebun pisang pula tumbuh benih dia. Ha tu dia berak kat situlah tu. Tapi musang ni pun ada dua jenis kawan. Yang pernah saya jumpalah satu satu musang pandan kan atau ha, biasa musang pandan yang bau pandan memang bau kuat pandan bau air kencing dia bau pandan saya pernah tangkap dulu satu saya perangkap kan lepas tu ada warga apa ni pekerja Indonesia yang jaga kebun koko kat sebelah saya sahabat saya juga tu kawan saya juga kan saya tanya kat dia aku, aku, ada musang pandan ni mana aku nak letak eh jual kat saya lah bang Bap, uh, kau nak berapa? Seratus setengah ke seratus dia bagi? Dia kata dia nak beli. Ha, bagilah kat dia jualan. Aku pun tak tahu nak letak mana kan. Pasal pandan nak Ha, ada satu lagi musang, orang oh, kampung aku panggil jebon. Eh? Tapi dia musang. Dia musang juga tapi musang ni jenis yang lagi satu ni dia bau busuk tu tak, bau hancur, bau hamis. Ha, dia macam musang pandan juga cuma dia punya muka dia kehitaman sikit, lepas tu dia punya ekor tu hitam, lepas tu kaki dia tu pakai stokin warna hitam. Kalau musang pandan ekor dia bercincin. Dia kecil sikit. Ah ha, lepas tu dia uh, musang pandan ni berjalu-jalu. Yang kalau musang yang bawa busuk tu, sama juga dari jalur-jalur. Cuma ekor dia hitam. Dia pakai stroken hitam. Ha, itu memang busuk. Itu aja pun dia makan. Ha, itu besar sikit daripada musang pandan lah. Itu me, kalau dia lalu memang bawa hancing. Setengah orang kampung aku panggil. Jebon. Tak tahu. Tapi memang musang juga. Itu memang musang tu busuk. Ayam. Kalau dia makan ayam, anak ku, kucing saya pun pernah kena makan. Dia tebuk dada. Ha, itu musang lah tu. Saya ingat dulu predator mana. Oh, mak. Dalam kebun aku dah ada predator. Tebuk dada Oh makan. Dia makan... Kali bapak saya cakap Itu musang Musang yang orang panggil Jaibon-jaibon tu kan Dia bau busu Memang bila dia makan tu Dia ada kesan bau hancing Bau hamis kan Tu Jaibon tu Musang juga tu Dia besar sikit daripada musang pandan Dia makan hati Tak kira kucing ke apa ke uh, Anak kucing saya Kucing saya pun pernah kena Tebuk dadanya Ayam saya uh, Itu Itu musang lah Itu juga ada ada dua spesies Saya ingat musang pandan je Musang pandan dia kecil sikit Dan dia bau-bau pandan Memang kuat bau pandan ah ha, itu inilah musang makanan. Ini salah satu satulah sebab dimakan habis terus kosong. Ada ha, jatuh pun sebiji dua. Ha yang ni tupai. Ha tupai dia akan korek, dia akan makan sebiji dua kena jatuh. Ha, besok dia akan datang balik. Tapi tupai dia makan satu hari dua kali makan. Waktu bila? Pukul pagi pukul tujuh Tujuh setengah dekat pukul lapan gitu ha, dia, dia akan merau tong, tong, Loncat sini Loncat sini dalam kebun ha, Cik makan lah tu dan dia akan masuk satu round ke dua. Dia akan cari buah ni. Kalau kita tak ambil buah ni kan. Dia akan datang lagi. Waktu dalam pukul lima ke atas. Ha, dia akan makan. Apa tu dia balik tidur. Ha, dia tak macam musang. Musang dia malam. Ha, dia aktif malam. Kalau tupai tak. Dia antara tujuh pagi nak ke pukul lapan. Sampai pukul lima ke enam. Saya memang duduk perhatikan je tupai ni makan. Oh time ni kau makan ni. Tengah hari tak tahu dia buah ni. Tapi tupai. Dia akan datang balik tempat yang dia makan tu kan. Ni saya rasa petang. Petang tadi ni dia baru makan. Baru lagi kan. Uh, kalau, kalau dia makan 2-3 hari, mungkin dah, dah lain kan? Mungkin baru makan kan? Uh, dia akan korek, dia akan jatuhkan bawah. Dia akan korek, uh, korek bawah. Tapi tu kita boleh ambil lagi. Tengok, dia ada isi lagi apa semua kan? Uh, tak ada lagi lah. Boleh lah kan? Daripada musang langsung tak ada. atau yang letih tu kan? Tengok <laughs> macam mana kan? Uh, dia, tu dia akan datang balik selagi buah koko tu tak habis. Dan tu, uh, dia akan datang balik. Dia akan makan pagi dalam 7 lebih ataupun uh, lima lebih ke atas ha, uh, dia datang makan. Ha uh, itu tadi. Malam dia tidur. Kalau musang malam dia beroperasi Dan satu lagi uh, tikus. Ni tikus. Tikus ni masalahnya kawan, dia suka makan buah-buah yang mentah. Ha uh, lagi satu tikus ni dia tak akan makan buah yang atas. Selalu tikus akan makan buah yang pangkal yang bawah. Ha uh, tikus. Tikus dia tak kira masak ke apa dia bantai. Tu masalah tu tikus tu nak kena sekolah kan ni. Makanlah buah yang masak kan. Kalau buat dia makan buah masak bolehlah kita ambil sikit kongsi kan. <laughs> Nak macam mana tikus kan. Ui besar-besar kawan tikus ni. Besar tu. Du... Saya pernah letak racun tikus. Besar empat jari tu. Ui bapak. Empat jari, tiga jari gitulah. Ui. Tapi tikus. Dia akan makan buah pangkal yang bawah. Dia tak akan panjat naik atas. Tapi dia makan yang muda. Tikus kan, ni. Terpaksa kena buang kawan. Kalau kita biarkan dia jadi busuk. Tak boleh buat apa. Buang lah. Ha? Walaupun tak masak. Kena buang lah. Kan? Ha, satu lagi. Ha, kalau macam ada kesan-kesan makan koko. Macam tupai ke musang makan, tikus makan ni kan. Kadang-kadang kan kita tak perasan apa semua kan. Dia jadi hitam, jadi busuk kan. Pun bahaya juga. Bila dia, dia jadi busuk dah kena kesan makanan uh, ha, hewan perosan ni. Ha, dia dah busuk jadi hitam dia akan tumbuh cenawan. Ha, itu masalah tu. Kena tengok juga. Ha, macam ni kan. Ni dah muda. Ni nanti jadi busuk. Kan dia boleh rosakkan pokok lain. Dia jadi hitam dia akan tapi kalau nak selamat bungkus. Ha, biarlah. Kau reput kat situ pun tak ada masalah. Ha, selamat. Ha, kalau awak bungkus walaupun dia dah, dah buah hitam ke apa ke, dah reput ke apa kau lah tak ada masalah. Lantak situ. Yang penting kita dah bungkus. Bungkus memang selamat kawan. Alah kadang-kadang kita mana perasan tupai makan atas-atas tu kan. Ya, yeah, kesan kesekesan makan dia tu boleh menyebabkan buah tu jadi busuk, rosak, dia akan jadi hitam, jadi lembap busuk, dia akan tumbuhkan kulat, dia akan pergi pokok yang sihat. Ha, kecuali Ha, kecuali kalau kita balut. Balut selamat. Ha, ha, ha. Sampai reputlah kayu tu buah kat atas tu pun tak ada masalah sebab kita dah bungkus dengan plastik. Ah ha, jadi uh, kulat tu tak boleh merebak lah Racun boleh sebab racun ni dia ada tamat tempoh dia. Ah ha, seminggu sekali ke dua macam lah. Tapi kalau bungkus selagi tak tamat tempoh, selagi tak masak, selagi itulah dia duduk dalam tu kan. Ha. Itu lah kadang-kadang kalau kita sibuk kan tak sempat nak cek apa semua kadang-kadang bekas-bekas haiwan yang orang perosak ni pun boleh menyebabkan jadi buah hitam apa akan tumbuh cendawan tu pun sangat-sangat bahaya jugalah kawan kan jadi bila kalau kita bungkus buah yang elok-elok tu kita dah selamat lah ha. boleh kalau nak nak biarkan kat pokok kan ketam kata buah hitam kau nak campak apa boleh satu syarat kena bungkus buah ha. tak ada masalah itu tak ada masalah kan okay, itulah jenis binatang binatang-binatang perosak lah yang selalu merosakkan jugalah kebun ke kita. Yang ini salah satu tikus. Tikus ni memang dia suka makan yang muda. Ha, tak tahu kenapa dia tak suka makan yang masak. Tak tahulah. Tapi tikus selalu makan buah yang pangkal yang bawah. Dia tak akan panjat ni atas. Dan yang ni tupai. Ha, tupai dia akan korek makan. Ha, lepas tu biji ni jatuh ke bawah. Biji dia boleh ambil kan. Boleh kita jemur ke apa kan. Tak ada masalah biji ha, tapi kalau musang. Dia akan makan habis terus. Kosong. Memang habis. Tak ada tinggal langsung. Ada ha, pun juga biji-biji. Ha, macam mana kita nak ambil biji dia? Telan habis. tapi tupak, ha, tapi musang dia makan boros. Kadang satu malam tiga biji, empat biji. ha, tiga biji lah. Tiga biji selalu boleh tengok. Teman -teman. Kalau musim buah tak apalah kawan. Sebab koko kelon ni, dia tak ada musim buah pun dia keluar buah. Tapi buah dia tak adalah banyak macam musim buah. Kalau musim buah kalau musim buah tu, kalau setakat ha, tupai ke musang makan sebiji dua, ada lagi 20 biji kat pokok kan. Tapi kalau dia makan dari luar pada musim buah, Pokok dah buahnya ada sikit-sikit. Sekali dia makan dua, tiga. Tinggal dah dua biji, empat biji. <laughs> kan? Okeylah, kawan-kawan. Sampai situ je lah. Kan itu, jelah. Kalau ada tersilap kata ke, tersilap info ke. Saya mohon maaf. Saya manusia biasa yang tak lari daripada melakukan kesilapan. Dengan akhir kata, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.